Urinary tract infection maksudnya jangkitan tu berlaku pada urinary tract yang mana dia boleh bermula daripada kidney, ureter, bladder dan uretra. Jadi bila ada jangkitan pada tract ini kita panggil urinary tract infection. Okey, jadi tapi yang paling common ialah jangkitan pada pundi kencing lah. Pundi kencing yang mana selalunya dia berlaku pada wanita. Kenapa wanita lebih mudah untuk kena jangkitan kuman pada air kencing berbanding lelaki ialah pertama uretra. Uretra itu salur salur yang salur uretra daripada pundi kencing keluar tu satu lebih pendek. Yang kedua dia punya pembukaan uretra tu lebih dekat dengan kita punya dubur, lubang dubur. So bila dia punya salur uretra dia pendek dan dia punya kawasan dia dekat dengan dubur, maka kuman daripada kita punya usus besar tu akan lebih mudah untuk masuk ke dalam pundi kencing. Ini untuk wanita lah. Sebab tu wanita lebih kerap dan lebih mudah untuk kena jangkitan pada air kencing berbanding lelaki. Kalau lelaki ni dia punya uretra dia panjang dan dia punya lubang uretra tu kan yang keluar tu lebih jauh lebih jauh berbanding wanita yang dekat dengan kita punya lubang lubur lah.